hasrat untuk menyaksikan dua wakil negara di pentas final Sukan Olimpik Paris tidak kesampaian apabila dihalang tembok besar China pada aksi separuh akhir. Namun, kedua-dua beregu lelaki dan wanita negara masih berpeluang memenangi pingat apabila turun beraksi pada penentuan pingat gangsa. Impian beregu wanita negara, pelitan emtinah untuk mencipta satu lagi kejutan di pentas Sukan Olimpik tidak kesampaian. Perli Tinah tewas kepada pasangan nombor satu dunia dari China, Chen Qin Chen, Jai Fan di peringkat separuh akhir. Pasangan beregu negara walau bagaimanapun memberi tentangan sengit menerusi pertarungan 3 set sebelum tewas 12-21, 21-18, 15-21. Yeah, I think it's a bit disappointing lah untuk match hari ini, but we don't want to lose hope. We still have one more game tomorrow, so we just hope to give our best and give all out for ISO. We said before, sorry for the disappointing match, but we still don't want to lose hope. Hope you guys keep supporting us for the next match. Tembok besar China sekali lagi menjadi penghalang kontinjen Malaysia apabila gandingan Aaron Chiah So Woi turut terkandas di separuh akhir. Aaron Woi terpaksa akur dengan kehebatan Liang Wei Kang Wang Chan apabila tewas 19-21, 21-15, 17-21. Sementara itu, Li Zijia menghadirkan kabar gembira buat kontinjen Malaysia dengan mara ke separuh akhir persorangan lelaki selepas menewaskan Anders Anderson dari Denmark dengan kemenangan straight set 21-17, 21-15.